Okay, in 1 minute kita akan start. Okay, kita start sekarang. Okay, so Assalamualaikum and a very good morning everyone. Okay, so for today's session, we're going to continue with the mechanism for the haloalkane. Okay, so the type of reaction normally involved in the haloalkane is a nucleophilic substitution reaction. So for today's session, we're going to learn about the mechanism for the nucleophilic substitution mechanism. Okay, the learning outcome for today's lesson is the first one. You should be able to explain the Sn1 and also Sn2 mechanism. Okay, to show the Sn1 and Sn2 mechanism of a given haloalkane, and to compare the relative reactivities of primary, secondary, and tertiary haloalkane towards hydrolysis and also alcoholysis. Okay, so macam sebelum ni macam alkene, aromatic compound, so the mechanism is fixed. Okay, tapi untuk haloalkane ni, the mechanism is quite different. So the first thing that you need to do is you need to determine dulu either the alkene itu dia go Sn1 ataupun Sn2 mechanism. Okay, itu yang awak kena pertama sekali determine lah. So in order to determine whether the haloalkane itu prefer to undergo Sn1 or Sn2, one of the basic component ataupun one of the basic thing that you can do is, the first one is you need to be able to identify the classes of the haloalkane tu. Okay, awak kena identify the classes dulu. Okay, so haloalkane, kalau kita recall balik, it can be classified into 3 different class. So it can be either a primary haloalkane or secondary haloalkane ataupun tertiary haloalkane. So kalau primary haloalkane, that means, okay, awak tengok alpha carbon. Okay, remember that alpha carbon is any carbon that directly bonded to the leaving group. So for this case, our leaving group is the halogen. So kalau awak nak classify kita punya haloalkane, awak tengok class of the alpha carbon. So if the alpha carbon is bonded to one R group, so we call it as a primary haloalkane. If the alpha carbon is bonded to 2 R group, so we call it as a secondary. And if the alpha carbon is bonded to 3 alkyl group, then we call it as a tertiary haloalkane. So once you be able to identify the classes of the haloalkane tu, dah senang sikit awak nak buat mechanism dia. Okay, so in general, the mechanism for the nucleophilic substitution ini can be divided into 2. We have a unimolecular nucleophilic substitution, ataupun kita panggil dia sebagai Sn1 mechanism, ataupun bimolecular nucleophilic substitution. We call it as a Sn2 mechanism. Okay, so kalau awak tengok ni, alphabet S itu refer kepada substitution, and ini refer kepada nucleophilic. Okay, sebab kita guna uni. Uni ni bermaksud one. So sebab tu kita panggil dia Sn1. Kalau kita ada bi itu refer kepada two. Okay, sebab tu kita panggil dia sebagai Sn2. So macam mana kita nak tahu the unimolecular ataupun bimolecular, ataupun apa itu unimolecular ataupun bimolecular, kita tengok kepada dia punya mechanism. Okay, bermaksud kalau the first step during mechanism tu dia involve berapa molekul. Okay, if the first step of the mechanism itu involve one molecule, itu kita panggil sebagai unimolecular. Kalau the first step of the mechanism itu involve 2 molecule, itu kita panggil sebagai bimolecular. Itu je beza dia. Okay, so we're going to start with the unimolecular nucleophilic substitution, ataupun kita panggil dia sebagai Sn1. Okay, so macam saya cakap tadi, the term unimolecular itu means that only one molecule involved in the
transition state ataupun only molecule yang kita gunakan untuk dia pergi kepada transition state lah. So normally step itu kita panggil dia sebagai either rate limiting step ataupun rate determining step. So normally the rate determining step is the slowest step. Dia ada slowest rate of reaction. Okay, kenapa dia ada slowest rate of reaction? Because dia akan involve higher energy transition state. Kalau transition state awak lagi tinggi energi dia, awak memerlukan lagi banyak energi untuk push dia pergi dekat transition state. Sebab dah sampai transition state, barulah produk awak boleh terhasil. So kalau transition state awak itu ada energi yang tinggi, so susah kita nak hasilkan produk tu. Sebab tu rate of reaction tu is normally the slowest rate of reaction. Okay, so kalau kita ada, kenapa macam mana saya tahu this reaction ini only is a Sn1 reaction, kita buat kita punya rate law. Okay, kita recall balik. Rate law, Okay, rate law is equal to rate of reaction equals to rate constant multiplied by the concentration of the reactant raised to the power of the order. So this is, we call it as the order of reaction. So how we can determine the order? The order itu kita boleh determine through experiment. Okay, through the experiment. Okay, now kalau saya nak determine the order of the reaction, kalau awak tengok balik, awak ingat balik chapter rate of reaction, apa yang kita buat adalah kalau kita ada dua reactant, one of the reactant itu kita akan constantkan dia punya concentration, lagi satu tu kita either doublekan ke ataupun triplekan. So that awak boleh tengok dia punya relationship. Okay, for this kind of reaction, if I double the concentration of the haloalkane, so this is our haloalkane lah. So kalau saya doublekan concentration of the haloalkane, the rate also double. Okay, rate also become double. But if I double the concentration of the nucleophile, so nucleophile for this case is water. So the rate of reaction to remain unchanged. Okay, remain unchanged. Okay, so bermaksud sekarang ni adalah the rate of reaction to only depends on the concentration of the haloalkane, but it is independent from the concentration of the nucleophile. Okay, kalau kita doublekan concentration, rate pun double, bermaksud the order of the reaction itu adalah first order. Ini adalah karakteristik first order. Kalau awak doublekan concentration, rate double. Awak triplekan, rate pun akan triple. Itu adalah untuk first order. So from the experiment, okay, we can conclude that the rate law is given by a rate constant. Okay, rate constant multiplied by the concentration of the haloalkane raised to the power of 1. So bermaksud reaction ini adalah first order with respect to the haloalkane only. Tetapi dia independent. Okay, dia adalah zero order towards the nucleophile. Dia zero order towards the nucleophile. Sebab apa? Sebab kalau awak doublekan, awak triplekan dia, rate itu remain unchanged. Itu bermaksud dia adalah zero order. So the overall order of the reaction itu adalah first order lah. So kalau awak nampak Sn1 mechanism, dia adalah first order reaction. Okay, kenapa saya cakap dia uni? Uni ni tadi bermaksud dia adalah one kan? Sebab apa? Sebab waktu kita tengok mechanism tu nanti, mechanism itu hanya bergantung kepada concentration of haloalkane sahaja. Sebab tu kita panggil sebagai unimolecular. Sebab apa? Waktu kita buat transition, in order to find the transition state itu, dia hanya akan involve haloalkane saja. Dia tak involve kita punya nucleophile. Sebab tu kita panggil sebagai unimolecular. Sebab dia involve satu molekul sahaja. Okay, any question? Tak ada, sir. Ada, Okay, now. So, for a Sn1 reaction, okay, the reaction ataupun the rate of reaction itu is normally governed by the relative stability of carbocation ion. So, kita kena recall balik. Okay, tertiary carbocation is more stable compared to secondary. Secondary carbocation is more stable compared to primary. Dan primary is more stable compared to methyl carbocation.
So sekarang ni awak akan tengok kalau compound itu dia akan produce tertiary carboxyl ataupun haloalkane itu akan produce tertiary carboxyl ion, bermaksud dia akan prefer Sn1 reaction. Sebab itulah in term of the reactivity towards Sn1 reaction, tertiary haloalkane dia akan lagi suka to undergo Sn1. Sebab apa? Sebab kalau tertiary haloalkane dia akan automatic akan produce tertiary carboxyl ion, which is the most stable carboxyl ion. Sebab itulah kalau awak nampak haloalkane itu adalah tertiary haloalkane, dia akan prefer untuk jadi undergo ataupun untuk follow Sn1 mechanism untuk dihasilkan produk. Tetapi untuk kalau the primary dengan secondary haloalkane, dia tak prefer to undergo Sn1 mechanism. Dia tak prefer. Dia boleh tapi dia tak prefer. Sebab apa? Sebab primary haloalkane akan produce primary carboxyl ion. Secondary haloalkane akan produce secondary carboxyl ion, which is these two carboxyl ion dia is less stable compared to tertiary. Sebab tu dia tak prefer Sn1 mechanism. So awak kena ingat, nak tahu awak tengok itu adalah tertiary haloalkane, bermaksud dia akan undergo Sn1 mechanism. Sebab apa? Dia akan hasilkan carboxyl ion yang lagi stable. Okay, so the mechanism untuk Sn1 dia involve two steps. Okay, ataupun kita panggil dia sebagai two-step mechanism. So the first step is a formation of carboxyl ion. So normally for the formation carboxyl ion, sebab dia akan involve higher energy transition state, so the rate of reaction untuk ini adalah slow. Okay, but once awak dah hasilkan carboxyl ion, okay, awak akan tengok nucleophile akan attack. So normally ni akan involve transition state yang ada lower energy. Sebab tu rate of reaction dia akan berlaku dengan cepat. Okay, itu sahaja. Okay, itu sahaja kita punya ni. Okay, so kalau awak tengok sini reaction ni. Okay, awak tengok reaction ni. Okay, kita ada 2-bromo 2-methyl propane react dengan water, okay, to produce 2-methyl 2-propanol dengan bromide ion. So sekarang ini the water ini dia akan act as a nucleophile. Okay, water akan act as a nucleophile. Dan awak tengok the class of the haloalkane ini adalah tertiary haloalkane. So kalau tertiary haloalkane dia akan produce tertiary carboxyl ion, which is the most stable carboxyl ion. Sebab itulah dia akan undergo Sn1 mechanism. So Sn1 mechanism, kita recall balik, is a first order. Dia akan follow first order reaction. Dan the mechanism itu akan involve two step. Dia akan involve two step. So the first step itu always the formation of carboxyl ion. So kita salin balik kita punya haloalkane. Okay, so this is our haloalkane. Okay, so awak tengok sekarang ini. During the formation of carboxyl ion itu, kita hanya involve satu molekul. Sebab itu kita panggil sebagai unimolecular. Satu molekul. Okay, sekarang ini target kita adalah kita nak hasilkan C+. So, kita nak hasilkan positive charge on the carbon. So, macam mana kita nak hasilkan positive charge? By donate electron ataupun gaining electron. Dia yang mana satu? Kita nak hasilkan C+, so donate ataupun gain electron? Donate. Donate electron. Okay, so sekarang ni kita nak carbon tu dia kena donate tau. Carbon tu dia kena donate kedua-dua elektron yang ada dekat dia ni. Okay, sebab sekarang ni kita tahu bromine ini is a living group. So mana dia yang akan detach from the molecule. So macam mana kita nak detachkan bromine tu daripada molekul adalah dua elektron yang dari bond ni, kedua-dua ni akan pergi dekat bromine. Sebab kita punya mission adalah kita nak jadikan carbon itu sebagai C+. So sekarang ini carbon itu dia dah hilang dua elektron. Okay, dia akan hasilkan C+. A plus Br, dia dah gain another lone pair. So then remember that during the formation of carboxyl ion, dia adalah slowest of reaction sebab dia adalah rate determining step.
So awak kena tulis slow ni. Okay, awak kena tulis slow ini. Okay, so sekarang ini kita dah hasilkan carboxyl ion. Once awak dah produce carboxyl ion, so nucleophile boleh attack carboxyl ion tu. So nucleophile boleh attack carboxyl ion. Okay, sesalin balik carboxyl ion tu. Okay, so our nucleophile is water. Sekarang nucleophile kita adalah water. So what will happen is the water itu, since water tu dah ada lone pair, dia akan donate one of the lone pair itu to the C+. But sekarang ni C+ itu adalah electron deficient. So dia boleh gain electron. So ini reaction ni adalah fast reaction lah. So awak akan produce, okay, awak akan produce this compound. So O, H, H. Okay, kalau awak tengok produk kita, kita ada je. So, apa yang kita kena buat? Kita kena remove one of the hydrogen. Okay, so macam mana nak remove one of the hydrogen itu adalah, okay, kalau saya copy balik structure ni. Okay, so apa yang kita buat? Kita nak remove hydrogen tu. So, kita ada satu lagi water molecule. Okay, so dia akan donate one of its lone pair pergi dekat hydrogen. So before the hydrogen itu boleh bonded dengan water tu, dia kena bagi both electron to the oxygen. Sebab oxygen tu sekarang yang ada positive charge, yang ada positive formal charge. So ini fast reaction. So kita punya final product adalah this one. So this is our final product plus H3O plus. Ini kita punya mekanisme untuk Sn1 Mechanism. Okay, any question? Sir. Ya, saya. Sudah dulu, sir. Sudah dulu. Sir, ulang balik yang removal of proton ni. Okay, removal of proton. Okay, sekejap. Okay. So, sekarang ini tadi kita, saya salin balik. Okay, ini yang kita hasilkan tadi. So, cara kita nak remove one of the proton itu adalah, okay, kita ambil lagi satu water. Kita ambil lagi satu water molecule. So, sebab oksigen sekarang ni adalah nucleophile sebab dia ada lone pair. So, apa yang dia boleh buat? Dia boleh donate a pair of electron to the hydrogen. So, before the hydrogen itu boleh pergi dekat water lagi satu, dia kena berlaku cleavage dekat sini. Okay, so nak berlaku cleavage, awak tengok. Sekarang ini, oksigen ini ada positive formal charge. Maknanya dia boleh lagi menerima elektron. So, dia akan terima 2 elektron dekat sini. So, kita akan produce CH3, CH3, CH3. Okay, OH sebab kita dah remove proton kan. So, H2O ini, dia dah gain satu hydrogen. So, dia akan produce H3O plus. Okay, ini adalah fast reaction. Okay, serius okay? Okay, sir. Okay, tadi Syarafana nak tanya apa? So, kiranya kan kalau dia tertiary haloalkane, so dia memang undergo SN1 Ya, betul. Dia tak boleh undergo SN2. Kenapa? Selagi kita terangkan SN2 tu, saya akan tunjuk kenapa dia sukar untuk undergo SN2. Okay, boleh ni? Okay, sir. Okay. Another evidence, another evidence yang saya boleh cakap kenapa compound tu boleh undergo Sn1 mechanism adalah sebabnya ada berlaku dia rearrangement. Sebab apa? Sebab ada berlakunya rearrangement of the carboxyl ion. Okay, so berlakunya rearrangement ni hanya boleh berlaku kalau kita hasilkan carboxyl ion. Okay, kalau kita hasilkan carboxyl ion as our intermediate. Okay, itu baru rearrangement tu boleh
boleh berlaku. Sebab apa? Sebab kalau without rearrangement, okay, without rearrangement, okay, kalau awak tengok, this is our expected product. Without rearrangement, this is our expected product. Tetapi kalau awak tengok, this product ini dia only produce in a very trace amount. Maknanya dia hanya akan produce in a very small amount. Tapi major product dah awak tengok, kalau dalam major product tu awak tengok carbon skeleton tu dah berubah. Kalau carbon skeleton dah berubah, bermaksud berlakunya rearrangement. So, untuk rearrangementnya ini, dia berlakunya mana satu? Hydride shift ataupun dia berlaku methyl shift. Untuk for this case. Dia akan berlaku hydride or methyl. Methyl shift, sir. Ya betul, methyl shift. Sebab awak tengok one of the methyl group ni dah berubah dekat sini. Dah berubah tempat. Okay, so dia punya mekanisme dia sama. Okay, mekanisme dia sama. Cuma awak kena tambah je rearrangement tu. Dan rearrangement tu akan berlaku selepas awak hasilkan carbocation. Okay, so kalau saya buat lagi, sebab dia akan follow Sn1. Okay, awak tengok. Dia akan follow Sn1. Okay. So, dia akan donate elektron. So, dia akan produce. Okay, dia akan produce primary carbocation. So, dia akan berlaku rearrangement. Okay, dia akan berlaku rearrangement. So, dia akan berlaku 1,2 methyl. Okay, methyl shift. Okay, so sekarang ini apa yang akan berlaku adalah dia akan rearrange dekat sini. So, yang ni dia akan hasilkan tertiary carbocation. So, kalau awak guna NaOH, nucleophile kita adalah OH minus. Tapi kalau awak guna water, nucleophile awak adalah water. So, sebab kita gunakan NaOH, so sekarang ini OH tu, nucleophile tu boleh terus attack carbocation. Okay, dia akan terus hasilkan produk. Tak perlu ada removal of proton. Removal of proton tu hanya akan berlaku kalau awak guna water sahaja. Kalau awak guna water. Okey, boleh ni? Boleh, sir. Boleh, Okey, itu adalah Sn1 reaction. Yes. Kenapa, Chan? Yes, this is a primary haloalkane. Tetapi kenapa dia guna Sn1? Okey, kita akan tengok kejap lagi. Kenapa dia tak boleh undergo Sn2 untuk yang ini? Sebab macam saya cakap tadi Sn1 tu dia akan prefer tertiary kan. Tapi even though awak tengok ini adalah primary haloalkane. Okey. Tapi kenapa dia lagi suka undergo Sn1? Itu kejap lagi. Saya akan tunjuk waktu kita belajar Sn2 ni. Okey, boleh? Alright. So ini adalah Sn1 reaction. Okay. Sn2 reaction, Sn2 mechanism ni, the mechanism is quite different. Okay, the mechanism is quite different. Okay. So, the term bimolecular tu berefer kepada during kita nak form transition state itu, kita akan involve dua molekul. Okay, so kalau kita tulis dia punya ni rate dia, nak cari dia punya order, kita akan nampak kalau saya doublekan the concentration of the haloalkane, okay, kalau saya doublekan rate akan jadi double. Tapi dan kalau saya doublekan concentration of the nucleophile, okay, rate also akan jadi double. So awak tengok dia akan jadi first order with respect to the haloalkane and also first order with respect to the nucleophile. So this overall order dia adalah second order. So for the Sn2 mechanism, the overall order of the reaction is a second order. Reason dia sebab the rate of reaction depends on the concentration of the haloalkane and also concentration of the nucleophile. Okay, macam tadi
untuk SN1 mechanism, the reactivity itu is mainly governed by the stability of the carbocation. Okay, tetapi untuk Sn2 mechanism, untuk Sn2 mechanism, so the reactivity itu is governed by the size of atom ataupun size of group of atom yang attach dekat carbon yang ada halogen tu ataupun yang attach dekat alpha carbon. Sebab apa? Sebab kalau awak tengok, Sn2 mechanism, kejap kalau awak tengok Sn2 mechanism, different dia adalah tadi Sn1 dia akan involve two different step. Maknanya first step awak form carbocation, second step itu awak attack nucleophile. Nucleophile akan attack carbocation yang awak produce. Tetapi Sn2 mechanism is quite different. Sn2 mechanism is a second order reaction, tetapi dia punya mechanism only involve one step sahaja. Apa yang akan berlaku adalah during the Sn2 mechanism. So this is alpha carbon, right? So the nucleophile dia akan directly attack the alpha carbon. Dia tak attack carbocation. Itu beza dia. Tadi Sn1 dia attack carbocation. Tetapi Sn2 dia directly terus attack alpha carbon tu. Dia attack alpha carbon tu, tapi daripada direction mana? Dia akan attack from the back side. Dia akan attack from the opposite side of the halogen. Dia akan attack from the opposite side of the halogen. So sekarang ini macam saya cakap tadi, Sn2 mechanism, sorry ni ni 2. Sn2 mechanism, dia reactivity dia depends on the size of atom ataupun size of group of atom yang bonded dekat alpha carbon tu. Kalau kita cerita tentang effect of size, itu kita panggil sebagai steric effect. So bulky group, so if the alpha carbon itu bonded to bulky group tu bermaksud group yang besar, dia occupy banyak space. Kalau dia attach to the bulky group, maknanya steric effect itu akan meningkat. So awak tengok sini. Ini awak boleh nampak tak molekul yang saya pegang ni? Boleh nampak tak? Boleh, sir. Boleh So yang warna hitam ini adalah carbon. The white one is hydrogen, the purple one is halogen. So this one is CH3Cl. So for example, this one is CH3Cl. So a methyl. Kalau awak tengok dekat belakang, so ini adalah halogen. So kalau ada nucleophile akan attack from the opposite side from the halogen. Dan dia akan attack dari belakang. So kalau awak tengok, kita ada hydrogen. Hydrogen bulky group ke bukan bulky? Ke small? Kalau hydrogen. Kalau hydrogen ni. Small kan? So kalau dia small group of atom, dia only occupy a small amount of space. So senang tau nucleophile nak datang, nak attack dari belakang. Tapi kalau saya ada macam ni. Ataupun kalau saya ada macam ni lah. Kalau saya ada macam ni kan. Kalau saya ada macam ni. Kita ada a presence of one bulky group. Tapi awak tengok kita ada dua hydrogen. So tapi nucleophile tu boleh senang lagi nak attack. Tapi rate of reaction dia akan become slower lah sebab adanya satu bulky group. Satu bulky group. Tetapi kalau awak tengok compound ni. Awak tengok ini carbon, ini halogen. Kalau nucleophile nak attack, nucleophile akan attack dari sini. So awak tengok sekarang kita ada 3 bulky group. 3 bulky group bermaksud dia dah occupy lagi banyak space. Once dia dah occupy lagi banyak space, maksud dia steric effect dia meningkat. Kalau steric effect meningkat, susah tau nucleophile tu nak attack dari belakang. Susah nucleophile tu nak attack dari belakang. Sebab itulah Sn2 mechanism ini dia akan prefer kalau awak ada methyl haloalkane ataupun primary haloalkane. Dia akan prefer. Kalau tertiary haloalkane, sebab kita dah ada banyak group yang besar yang bonded dekat kan. Kalau tertiary haloalkane bermaksud alpha carbon tu bonded to 3R group. So ini dia is very bulky group.
Kalau very bulky group, susah nucleophile tu nak attack dari belakang. Susah. So maknanya reaction tu akan berlaku at a very slower rate. Compare tu kalau awak ada methyl ataupun primary haloalkane. Okay, tapi untuk kes yang ini, macam yang saya tanya tu, okay, this one awak tengok. This one adalah primary haloalkane. Tapi kenapa dia undergo Sn1, dia tak undergo Sn2? Sebab awak tengok, dia ada a presence of bulky group ni. Dia ada a presence of bulky group. So bulky group tu dia akan prevent from this compound untuk undergo Sn2. Sebab tu dia, so kalau dia tak boleh undergo Sn2, dia pergi pula undergo Sn1. Okay, lagi satu evidence yang menunjukkan kenapa compound ini undergo Sn1 sebab berlaku dia rearrangement. Kalau ada berlakunya rearrangement, dia akan jadi evidence kenapa berlaku Sn1. Sebab Sn2 mechanism tak akan hasilkan carbocation ion. So kalau tak hasilkan carbocation ion, rearrangement tak boleh berlaku. So dekat Sn2 mechanism tak akan berlaku rearrangement. Okay, Chang, okay? Yeah, okay, sir. Thank you, sir. Okay, welcome. So sebab itulah primary ataupun methyl carbocation ion yang boleh undergo Sn2. Tapi yang methyl ini awak kena tengok, primary awak kena tengoklah either dia ada bulky group ataupun tidak. Okay, so macam ni, contohnya macam ni kan. Okay, kalau saya ada methyl haloalkane, so senang sebab methyl group ni is a very small group. So it's much more easier for the nucleophile itu to attack from the backside. So dia lagi senang undergo Sn2. Okay, kenapa methyl haloalkane ni dia tak prefer undergo Sn1? Sebab apa dia tak prefer undergo Sn1? Ada siapa boleh jawab? Kalau methyl haloalkane, dia akan hasilkan carbocation ion kelas apa? Methyl, primary, secondary atau tertiary? Methyl. So methyl carbocation ion is the least stable carbocation ion kan? That is why kalau ada methyl haloalkane, dia takkan prefer Sn1. Sebab apa? Sebab Sn1 ni awak kena ingat, Sn1 is governed by the stability of the C+. Lagi stable C+ yang awak produce, dia lagi prefer. Sebab tu methyl haloalkane dia akan prefer Sn2. Sebab apa? Sebab kalau dia ikut Sn1, dia akan hasilkan least stable carbocation ion, which is dia tak nak. So lagi senang awak nak attack dari belakang daripada awak nak hasilkan carbocation ion yang paling less stable. So awak tengok, compare in term of rate of reaction. If I replace one of the hydrogen itu with methyl group, awak tengok the rate of reaction reduce from 30 to 1. Saya tambah lagi satu alky group, dia lagi rendah. So maknanya the increase in term of the alky group tu bertambah, steric effect bertambah. Steric effect bertambah bermaksud susah nucleophile tu nak attack from the opposite side. Sebab tu tertiary dia tak prefer Sn2, tapi primary and methyl dia prefer to undergo Sn2 mechanism. Okay, macam saya cakap tadi, okay, Sn2 mechanism ni adalah mechanism yang involve only single step. Instead of nucleophile to attack carbocation ion, nucleophile tu akan attack terus carbon yang ada halogen tu. Daripada mana dia attack, dia akan attack from the back side of the molecule. Back side of the molecule tu adalah yang opposite side daripada halogen. Okay, produk itu awak akan nampak stereochemistry of the product tu akan berubah. So sebagai contoh, kalau atom itu dekat reactant, dia berada out of plane, waktu dia hasilkan produk, dia akan berada into the plane. Dia akan invert lah, dia akan invert. Okay, nak draw mechanism dia macam ni sahaja. Awak nak draw mechanism untuk Sn2. Sebab dia adalah single step mechanism. Okay, awak kena draw, nak draw mechanism tu, awak kena draw compound awak in the form of tetrahedral. Okay, awak fokus dekat carbon yang ada halogen. Awak fokus dekat carbon yang ada halogen. Dan awak kena draw your haloalkane in 3D. Kenapa 3D? Sebab ada solid wash dengan dash wash ni. Awak kena draw dia. Okay. So dan dia adalah single step
mechanism. Okay, sebagai contoh okay, this compound. Okay, this compound kalau awak tengok ini adalah primary haloalkane. Okay, dan dia bonded to one methyl. Kalau dia bonded to one methyl group saja, dia still boleh untuk undergo Sn2. Even dia akan undergo in quite a slower rate lah. Tapi dia masih boleh. Okay, tetapi kenapa compound ini, kenapa haloalkane ni tak prefer to undergo Sn1? Kenapa dia tak boleh, dia tak prefer to undergo Sn1? Sebab apa? Sebab apa dia tak prefer undergo Sn1 mechanism? Bromoethane ni. Yes, not a tertiary, yes. Okay, the first reason but not tertiary kan. But ini adalah primary haloalkane. So, kalau primary haloalkane, dia akan hasilkan carbocation ion plus apa? Kalau primary haloalkane, dia akan hasilkan carbocation ion plus apa? Primary. Dan primary, okay, ada tak possibility untuk rearrangement berlaku? Dia kalau rearrange pun dia akan hasilkan primary kan. Sebab dia akan hasilkan least stable carbocation ion. Sebab tu dia kalau undergo Sn1 dia akan berlaku dengan lagi lambat. Compare to dia undergo Sn2. So compound ini dia akan prefer undergo Sn2 lah. Okay, macam saya cakap tadi, awak kena lukis haloalkane awak tu in the form of tetrahedral. Okay, awak kena draw in the form of tetrahedral. Okay, so macam mana nak draw tetrahedral tu, awak fokus dekat carbon yang ada halogen. Okay, awak fokus dekat carbon yang ada halogen. So, carbon. Okay, this is the carbon. Okay, this is the halogen. Okay, carbon ini, okay, awak tengok dia bonded. Okay, dia bonded to 1CH3 and 2 hydrogen. Okay, so ini awak lukis partially positive, partially negative. Okay, kalau kita guna NaOH, apa nucleophile dia? Nucleophile kita apa? OH. Yes, OH minus. So, kalau dia Sn2, tak perlu form carbocation ion. So, what will happen is the nucleophile will attack from the backside of the molecule. Dia akan pergi dekat carbon yang bonded dekat halogen. Sebab carbon tu yang ada electron deficient. So, carbon tu boleh gain another electron. So, dia boleh di-attack by the nucleophile. Okay, dia attack from the backside. Okay, so sekarang ini, so normally the first step itu akan involve higher energy transition state. So, it's a slower reaction. So, what will happen is, okay, carbon ini, so awak tengok dia CH3. Okay, so sekarang ini, this OH minus started to form a bond dengan carbon. Dia started to form a bond dengan carbon. Okay, dia dah start form bond dengan carbon. Okay, dan this bond, dia started to break. Sebab kita nak substitute bromine itu dengan OH kan. So maksud dia sekarang ini, this bond started to break and this bond started to form. Dan the bond breaking and the bond formation itu will happen at the same time. Okay, the bond breaking and the bond formation itu will happen at the same time. Since this is the transition state, so awak either boleh guna this symbol ataupun gastric lah. So ini kita punya hydrogen. Okay, so our product, okay, our product is kita sini kita punya OH. So remember that the product itu stoichiometry dia akan inverse. Okay, stoichiometry akan inverse. So awak tengok kalau on the plane, dekat product pun akan on the plane juga. Okay, tapi awak tengok sini.
ini out of plane kan. Solid waste ni bermasuk out of plane. So, waktu awak lukis produk, dia akan jadi into the plane. Dia akan berbeza. So, yang asal dia into the plane, waktu awak buat produk, dia akan jadi out of plane. Tapi sebab ni kita guna dua hidrogen kan, so tak nampak sangat dah sebenarnya. Okay, plus BR minus. Inilah awak punya mekanisme kalau awak guna Sn2. Okay, kalau awak ada Sn2 mechanism. Okay, any question? Tak ada, sir.